Pakatan Harapan akan terus dihantui persepsi negatif berkait 22 bulan pemerintahannya selagi tiada perubahan dalam kepimpinannya. Ahmad Fauzi Abdul Hamid daripada Universiti Sains Malaysia berkata demikian ketika mengulas mengenai kenyataan Ketua DAP Sarawak, Chong Chien Jen, berkaitan kekalahan besar partinya dalam pilihan raya negeri baru-baru ini dengan kekecewaan pengundi terhadap prestasi PH semasa menjadi kerajaan persekutuan. Mengulas mengenai pengiktirafan PH terhadap prestasi buruknya sebagai kerajaan, Ahmad Fauzi berkata, PH masih hidup dalam dunia pra-langkah Sheraton. Terdapat perselisihan pendapat dalam kalangan orang kuat PH mengenai sama ada berfaedah untuk bekerjasama dengan Dr. Mahathir Mohamad sekali lagi bagi menarik angka yang mencukupi untuk membentuk kerajaan. PH bergelut meraih undi daripada majoriti Melayu dan Ahmad Fauzi menyatakan bahawa pengundi Bumi Putra menyumbang kepada kekalahan besarnya dalam PRN Melaka dan Sarawak.